Hot FM. Apa yang hot Pagi ini bertemu makan saya Fizi uh, Hari ini kita rasa seronok sangat-sangat Kita bersama dengan seorang yang sangat handsome uh, Seorang yang uh, bagi saya Seorang yang sangat uh, murah dengan senyuman Pagi ini kita bersama dengan Menteri Kewangan Malaysia Yang berhormat mulia Senator Datuk Seri Tengku Ben Bente Abdul Aziz Selamat Baiklah, pagi ini untuk uh, pengetahuan semua geng-geng Yang tengah dengar Geng uh, Hot FM ni Apa yang hot uh, Hari ini kita bersama dengan uh, Menteri Kewangan Malaysia Yang nak bersebang-sebang Pasal pemulih ni YB, orang kata bantuan dalam pemulih ni tak cukup untuk bantu rakyat. Ah ini hmm. orang lah eh komen YB macam mana YB? Terima kasih Izzy. Uh, komen saya ya. Kita kena ingat ya pemulih ni bukan satu-satunya package yang untuk bantu rakyat. Dari tahun lepas lagi kita dah uh, mengumumkan tujuh pakej yang kita telah lancarkan. Ini bernilai 380 bilion ringgit. Ha uh, kita pun dah belanja sebenarnya 200 bilion ringgit ni And ada lagi baki, baki sebanyak 100 bilion ringgit. Ini belum lagi campur yang pengumuman yang baru, buat baru-baru ini mengenai pemulih. Ini pemulih 150 bilion ringgit. Jadi sebenarnya bantuan untuk rakyat ini sentiasa berterusan. Contohnya bantuan prihatin rakyat atau prihatin rakyat ini ataupun PPR tahun ini saja dah kita belanja 4.9 bilion ringgit untuk 8.4 juta rakyat Malaysia. BPR tambahan baru pun mula kita bayar kemarin Ini lagi RM2.1 bilion ringgit dan bawah pakej pemulih ni Vizi kita ada bantuan khas Covid dan juga bantuan kehilangan pendapatan ini berjumlahnya 51 bilion ringgit memang banyaklah yang saya rasa kita telah cuba membantu rakyat pada waktu ini oh memang banyak betul lagi eh ini soalan yang uh, biasa kita terima hmm. kan uh, kalau B40 YB uh, apa bantuan yang uh, dia orang ni boleh dapat dalam pemulih? Saya bagi contoh yang mudah, mm -hmm. uh, katakanlah ada B40 ni bukan Mak Cik Kiah lah namanya Puan Aisyah pula. Ya, Puan Aisyah ni ibu tunggal, uh, ada anak dua, uh, uh, umurnya pun Puan Aisyah ni lebih kurang 35 tahun lah katakan. Mm, oh, sebaya saya lah. Ha, lah. Ha, sebaya okay. kita lah. Ya, pendapatannya bawah RM1200, okay. ya, dah hilang kerja pun 5 bulan. Mm -hmm. Uh, tak buat pengeluaran Aisina pasal tak cukup lagi masa tu simpanan dalam KWSP. So apa seorang macam Puan Aisyah ni golongan B40 ni boleh boleh dapat. Hmm. Jadi dari Januari hingga Jun uh, dia dapat RM3,100. Uh, dari Macam mana dia dapat RM3,100 ini? Dia dapat bantuan prihatin nasional BPN RM500. ringgit, uh, bantuan prihatin rakyat ataupun BPR RM700 bakul makanan bawah Jabatan Kebajikan tu RM100 dan juga bantuan kanak-kanak untuk keluarga miskin RM1,800. Dan, dan, dan dari Julai hingga Disember dia dapat lagi banyak yang telah kita umumkan dalam pemulih ini. dapat RM7,310. Dari mana? Daripada BPR, bantuan khas COVID, bantuan kehilangan pendapatan, allow mencari pekerjaan, bakul makanan, bawa makasih dan pemulih, jangan prihatin, diskaun bil elektrik dan juga bantuan kanak-kanak untuk keluarga miskin yang dapat masa Januari hingga Jun tu pun dapat lagi. Jadi jumlah keseluruhan bantuan Puan Aisyah ni untuk tahun ni lebih kurang RM10,400 Ringgit lah. Banyak, macam tu lah. Oh ni agak banyak juga hampir, hampir dekat RM11,000 juga bantuan yang diberikan hmm. oleh kerajaan kepada golongan B40 ni. Okey, B40 ni YB memang uh, dapat macam-macam. Ah, -macam. Uh, -macam. mana pula dengan M40 ni? Ini pun ada uh, perdebatan di kalangan netizen-netizen dekat media sosial ni YB. Hmm. Memang ramai yang mengatakan golongan uh, M40 ni terpinggir kan mm -hmm. tapi saya rasa tak betul. Uh, kita memang cuba bantu semua rakyat Malaysia termasuklah uh, golongan M40. Tadi kita pakai contoh Puan Aisyah sekarang kita pula bagi contoh uh, Encik Fizi pula. Ya, yeah, baby. Yeah. <laughs> Fizi ni bujang, betul ke? Ah uh, dah kahwin dah kahwin. Baby. Katalah Uh, fizi yang lain lah. Ah, fizi yang lain lah. Fizi, fizi, yang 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 masih bujang lah ya. Yeah. Umur dia 30 tahun, gaji dia sebelum ni lima ribu ringgit, tapi dah 5 bulan mengganggu. Kena bayar ansuran pula PTPTN lebih kurang tiga atau lima puluh ringgit sebulan. Hmm. Kereta kereta dia dia kena bayar lima 500 ringgit sebulan. Rumah lagi seribu lima ratus ringgit sebulan. Insurans dia ada insurans lah, life insurans katakan insurans nyawa dua uh ratus -huh. ringgit sebulan. So apa uh, fizi ini boleh dapat lah? Ah, ha, ah, fizi yang belum kahwin ni. So bantuan tunai BPN dan BKC Dapat RM450 uh, Skim insurans pekerjaan Dan juga allow mencari kerja Dia dapat lagi RM3,600 Dia pun oh. dapat moratorium Moratorium pinjaman Moratorium pelajaran uh, Dan juga boleh tangguh Bayaran premium insurans dia uh, Dan dia seperti saya sebut tadi Dia pun dapat uh, Golongan B40 dapat M40 pun dapat juga Diskaun bil elektrik uh, Boleh keluar duit daripada I Citra dan sebelum ni Sinar. Jadi kalau kita campur semua Lebih kurang RM33,000 Uh, jadi Saya rasa Golongan M40 ni Taklah terpinggir uh, hmm. Dengar tu uh, Yang tengah Dengar Horefam ni Golongan M40 Tidak terpinggir Okay Baik YB uh, PKS macam mana pula ni uh, PKS uh, hmm. Serikat besar Mungkin lah Dia boleh bertahan Tapi macam mana dengan peniaga-peniaga kecil ni Macam saya sendiri Sebagai hmm. seorang peniaga kecil ni YB Fizi perniaga apa? Saya perniaga popcorn Ah, ha, okey lah Katakan kita ambil Contoh popcorn ah, ya. ya Fizi yang dah kahwin pun tak Okay, so katakan Popcorn Enterprise Dia sewa premis di Mara yeah? uh -huh. okay. Dia ada Fizi ada empat orang pekerja okay. uh, Pendapatan tahunan Mungkin kerana bisnes ok Lebih kurang rm ringgit. Tapi sekarang tengah nak buat online lah Kerana uh -huh. dah tak boleh buka kan um, Kita buat program online Bawa program Shop Malaysia Online Dan juga Go E-Commerce Jadi this apa, Popcorn Enterprise ni Boleh dapat apa Ya, yeah? Boleh dapat grant khas prihatin Tahun ini saja izin dapat akan dapat rm ringgit untuk grand house prihatin. Ada juga program subsidi upah ataupun PSU ni. Ni dapat 7200. Apa dia PSU ni? So bawah PSU ni, bawah program subsidi upah, kerajaan akan tanggung sebahagian gaji pekerja supaya majikan tak buang mereka. Jadi tapi ramai pekerja tak tahu kerajaan yang sebenarnya membayar gaji mereka. Kerana subsidi itu kita selalu selalurkan uh, melalui majikan. Okay. Setakat ini kita dah berbelanja 15 bilion ringgit untuk bantu 2.8 juta uh, pekerja dan bawa pemulih kita tambah lagi peruntukan lebih kurang 3.8 bilion ringgit jadi totalnya jumlahnya lebih kurang uh, 20 bilion ringgit. So balik kepada uh, Popcorn Enterprise ni, MARA pun ada penangguhan semua premis. Jadi boleh jimat lagi sewa Katakan sewa, sewa 7,500 Dapat lagi diskaun bil elektrik Dan moratorium juga pun dapat Jadi bila kita campur semua ni Lebih kurang 54,000 uh, ringgit dan itu banyak tu Kita juga ada program pembiayaan mikrokredit Di bawah Bank Negara Malaysia Untuk bantu peniaga uh, Sebab kita faham bila kita masuk eh, dalam pelan pemulihan negara ni ke fasa 4 uh -huh. uh, nanti mungkin ada kan ada keperluan nak modal tabah kena, kena mulakan balik dari, dari segi fizikal kan kedai ni kita sediakan 25.1 bilion ringgit dan baki sekarang dengan bank negara ada 66 bilion ringgit untuk membantu PKS tapi di bawah pemulihan ni kita tambah lagi 2 bilion ringgit jadi baki dana ialah 8.6 bilion ringgit jadi insyaallah uh, PKS ni uh, sampai sekarang tadi dulu pun sampai sekarang uh, memang terjagalah ya. Alhamdulillah. Tenang hati kami bila dengar pelaksan daripada YB Menteri Kewangan Malaysia. Baik YB, ini memang sangat-sangat menarik ni uh, di mana senarai bantuan yang YB sebut awal tadi ada sebut moratorium. Ah hmm. uh, ini yes. memang satu perkataan yang uh, menjadi bualan seluruh rakyat Malaysia. Betul ke apa yang macam cakap YB, moratorium kali ini tak sebaik moratorium sebelum ni? Itu tak betul, Abisie. Uh, moratorium kali ini sebenarnya sama seperti moratorium sebelum ini uh, dan juga ini satu fakta yang penting tak ada negara lain di dunia yang bagi moratorium menyeluruh uh, macam Malaysia. Kalau ada pun cuma bantuan pinjaman secara bersasar dan juga terhad. Untuk moratorium ni kita dah tetapkan tiada faedah uh, tercompound dan juga tiada penalti rekod dalam Sikris pun tak terjejas kalau kita ambil moratorium ni. Tapi moratorium ni sebenarnya langkah sementara ya. Kalau tengok pelan pemulihan negara, lagi cepat kita beralih ke fasa yang yang seterusnya, lagi cepatlah pelbagai sektor kita boleh beroperasi dan insya-Allah lagi cepatlah rakyat boleh keluar uh, mencari rezeki. Alhamdulillah. Jadi baby, apakah strategi di bawah pelan pembangunan negara nak cepatkan peralihan fasa ni baby? Ya asas strategi ini, uh, visi pelan-pelan pelan populasi negara inilah kita nak mempercepatkan vaksinasi ya di bawah program imunisasi COVID-19 kebangsaan ataupun PIK. ya lebih cepat semua orang divaksinasi lebih cepatlah kita capai imuniti uh, immunity kelompok lebih cepatlah kita dapat kehidupan uh, kita semula uh, Bawah pemulihan kita tambah lagi 1 bilion ringgit untuk pick ni uh, 400 juta hanya untuk beli vaksin ya kita tambah lagi 29 PPV ataupun pusat pemberian vaksin dan PPV PPV sedia ada pun kita upgrade masuk operasi PPV kita panjangkan jadi 7 hari seminggu. Jadi insya-Allah kita akan capai sasaran vaksinasi kita 80% insya-Allah rakyat Malaysia menjelang hujung tahun ini. Insya-Allah Baik YB, uh, ada kata-kata ke untuk semua pendengar-pendengar Hot FM? Uh, ini mungkin kali pertama YB berada yes. di Hot FM ni. Uh. Mungkin YB nak ada nak sampaikan pesan kepada semua rakyat Malaysia, khususnya pendengar-pendengar Hot uh, FM ni. Satu pesanan saja uh, kepada semua rakyat Malaysia, uh, tolonglah ya kita bersama-sama um, uh, nak, nak, nak nak menang ni dengan uh, peperangan kita dengan COVID-19 ni kita semua kena ikutlah uh, SOP ya yang telah ditetapkan. Okay, baby. Terima kasih YB. Hmm. Insyaallah nanti one day kita naik basikal sama-sama lah YB. Boleh. Pusing-pusing Putrajaya, okay? Boleh. Insyaallah lepas ni lah pasal ketiga Allah, kalau kalau boleh kita nak benarkan berbasikal lah. Yes. yes. Terima kasih YB. Assalamualaikum YB Waalaikumsalam visit. Terima kasih. Hot FM